Assalamualaikum, salam Malaysia Madani. Perdana Menteri Dato' Sri Anwar Ibrahim dijangka tiba sekitar 12:30 hari ini pada Majlis Sambutan Aidilfitri Madani 2024 peringkat kebangsaan yang kini berlangsung di SICC Sabah. Perkembangan semasa terus saja bersama rakan pelapor Magdalena Depol. Silakan Mac. Baik, terima kasih Awatif. Majlis ini juga turut memberi peluang kepada lebih ramai rakyat untuk meraikan hari kebesaran umat Islam bersama-sama pemimpin di peringkat persekutuan dan negeri. Dan juga hari ini kita mengharapkan orang ramai yang masih lagi berada di sekitar Kota Kinabalu boleh datang beramai-ramai untuk memeriahkan lagi majlis pada hari ini. Dan bersama dengan saya, Ketua Penolong Setiausaha Kementerian Perpaduan Negara Muhammad Rizal Nawab Jam. Jadi terima kasih Encik Rizal kerana sudi bersama dengan kita untuk seterusnya. Dan sambutan Minggu Perpaduan juga nampaknya ada kaitan dengan sambutan pada hari ini. Mungkin boleh ceritakan sebab sedikitlah mengenai sambutan Minggu Perpaduan anjuran Kementerian Perpaduan Negara ini. Okay, terima kasih Puan. Sambutan Minggu Perpaduan ni kita telah mulakan pada tahun lepas. Sebenarnya itu sambutan yang pertama lah. Sambutan Minggu Perpaduan ni kita adakan sebenarnya menjadikan tapak integrasi untuk kita nak memupuk semangat perpaduan di kalangan rakyat lah. Sebenarnya dekat sambutan Minggu Perpaduan ni kita akan ada elemen-elemen program-program yang melibatkan pelbagai etnik. Pelbagai kaum, pelbagai agama. So perkara-perkara tu yang dapat untuk kita menterjemahkan kepada masyarakat lah untuk mereka memahami apa itu perbezaan seterusnya menjadi satu intipati untuk perpaduan kita. Wah, menarik juga ya Encik Rizal. Dan juga bilakah sambutan ini akan diadakan dan apakah pengisian yang menarik bagi sambutan ini? Pasti memberi satu kelainan kepada orang ramai juga kan? Okay, Puan. Sebenarnya Puan, kita tengok hari ini lah sebenarnya. Hari ini telah bermulanya sambutan Minggu Perpaduan. Sebenarnya kita bersekali dengan Majlis Raya Aidilfitri Puan. Peraya program ini akan berlangsung daripada bulan April, Mei sehingga Jun. Bermaksud kita ada semasa sebelum dan selepas. So pada bulan 6 nanti, pada bulan sekarang ni kita ada 6 negeri lah yang kita akan buat jelajah kembara perpaduan, iaitu melibatkan Sabah, Sarawak, Labuan dan seterusnya di Terengganu, Melaka dan final dia dekat Johor Bahru, iaitu bulan 5, iaitu sambut peringkat kebangsaan Puan. Selepas tu pada bulan 6 nanti kita adakan di seluruh negara lah untuk sambutan yang sama. Okey, baik. Terima kasih sekali Encik Rizal. Dan demikian tadi antara pengisian yang cukup menarik untuk kita sama-sama ikuti sempena dengan jelajah kembara perpaduan nanti yang ada kaitan juga dengan sambutan Aidilfitri ini. Dan juga baik, terima kasih sekali lagi kepada Penolong Setiausaha Kementerian Perpaduan Negara Muhammad Rizal bin Najib Wam. Dan majlis sambutan Aidilfitri kita pada kali ini nampaknya dihadiri cukup ramai daripada pengunjung sekitar Kota Kinabalu. Dan sekian dulu laporan daripada saya Magdalena Depol, RTM. Dan juga kita mengucapkan selamat Hari Raya Aidilfitri, maaf zahir dan batin, dan kita kembali bersama dengan Awatif di Angkasa Puri. Baik, terima kasih Meg. Jenazah Allahyarham bekas Ketua Polis Negara Tun Muhammad Hanif Omar dibawa ke Masjid Negara untuk proses pengurusan jenazah sebelum dikebumi di Makam Pahlawan. Wartawan Fauzura Yusof ketika ini mengikuti proses pengurusan jenazah itu. Zura, silakan. Baik Awatif, ketika ini saya berada di Masjid Negara bagi tujuan untuk memberikan penghormatan terakhir kepada bekas Ketua Polis Negara Allahyarham Tun Muhammad Hanif Omar. Dan kalau saya dapat maklumkan, sekitar pukul 11:05 pagi tadi, jenazah Allahyarham selamat sampai di pekarangan Masjid Negara untuk disolatkan, dikafankan dan juga dikebumikan di Makam Pahlawan Masjid Negara di sini. Sebelum itu, jenazah telah pun dibawa ke Shah Alam bagi tujuan memberikan penghormatan terakhir oleh keluarga dan juga kenalan terdekat oleh Raham. Untuk makluman juga, Tun Muhammad Hanif yang berusia 85 tahun merupakan Ketua Polis Negara Malaysia yang keempat dan juga Ketua Polis Negara yang paling lama berkhidmat di Malaysia, iaitu selama 20 tahun. Dilahirkan di Teluk Intan Perak, Muhammad Hanif menjadi Ketua Polis Melaka pada 7 September 1970 dan kemudiannya Ketua Polis Selangor pada 6 Disember 1971. Saya akan membawakan perincian terkini terperinci untuk berita jam 1 tengah hari nanti, kurang sejam dari sekarang. Jadi untuk itu kita terus kembali semula bersama dengan Awatif di Angkasa Puri. Silakan. Terima kasih Fauzura. Sekian berita semasa dari Sungai Kesegara, Palestin Pasir Merdeka. Assalamualaikum. Salam Malaysia Madani.